Mana? Aduh, woi, susah tak ada target ni. Mana, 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 mana? Alah. Oh, tu, tu, tu. Oi. Oh, okay, okay, okay. Eh, tekan apa ni? Oh, tekan tu je. Aku dah tekan ni. Oh, Allah. Tak ada tunjuk pun macam mana nak main game ni. Never myself. Take me right back to the start. Hello, apa khabar tuan-tuan dan puan-puan? So, today we play a different game. So, much like Metal Gear Solid, but this one I think do not need to crawl or sneak around. you just shoot them. So, this is by Square Enix, Just Cause 3. So let's see how this game play. Fire grappling hook L1. Okay, L1. Oh, itu senapang silap. Oh. Okay. So dia ada grappling hook. Macam Spider, macam Batman punya tali tu kan. Grappling gun. Okay. Saya nak simpan. Woi, baling boom. Sorry. Oh. Oh. Mana, mana, mana? Sekejap. Where are you? Where are you, amigos? Hey, kepala lembu. Go, go, amigos. I cannot see you, amigos. Oh, atas tu. Okay. So, kita pakai grappling hook kan. Spider-Man pun main ni. Ada apa pun. Atas lagi. Okay, no problem. Berhenti dah. The militia are here. Take him out. Yeah, I bet you militia were not expecting Rico fucking Rodriguez. Aduh, macam mana ni? Tak ajar pun macam mana nak tembak ni. Aduh, tak ada tutorial ke? Dah habis lah. Mati-mati pun. Oh, geram aku. Hah? Mati. Aduh, game apa ni? Alah. Ingatkan bagus sangat game ni. Banyak YouTuber main. Tak best pun. Tak ada tutorial. Macam mana nak attack semua.
nak defense. Terus masuk terus fire rocket ni. Aduh, loading dah lambat gila, cepatlah sikit loading. First mission dah fail. Yo. Yo. Nak ih tak boleh. Okay. The militia are here. Take them out. Amigo. Oh. Okay. Rico, it's been so long, years. You came just in the nick of time. Macam Bangladesh je kawan dia ni. Namu Mario. Eh. You still don't cover yourself. You must always cover yourself. This is pure insanity. I saw you coming in on the plane, and you were like, it was incredible. I'm glad you're back. It's good to see you too. Rebels, we're in trouble. We've got to go. Hey, Mario. Ah, itu je. Ini lah susah. Okay, so drive lah kan. Get in the vehicle. Mario, okay. Where are you? We're pinned down. Where can we? Step on it, Rico. Leh, jatuh, game over lagi. You know how it is. One thing leads to another. Oi, oi. Mario Frigo is holding a shotgun fight in Ravello. Oh, yo. Oh, apa tu? A checkpoint. Don't stop, Rico. Wah! Anggap semua orang. Ha ha ha. Oh. I have to start fighting. You see, Rico, Medici has changed a lot. Fight. Oi, oi. Tembaklah. Ui. Oh, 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 lama. Oh, pong. I wish we could use that tank, but it's not going anywhere. Oi. I bet the gun is still works. Warning. You're a genius, Rico. I could kiss you. Let's get him. Mana? Salah jalan. Boom. Tembak semua, tembak, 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 tembak. Apa fail ni?
tak faham buat game ni. I cannot understand this game. Kenapa dia dia fail? Aduh, hai. Tadi suruh lawan rebel tu. Mana dia punya health bar tak ada? Aku tak faham. Anak aku suka main game ni. Dahlah aku main balik sekali kan. Main balik sekali habislah dia punya save datang. Marah pula kan. Mana-mana tank. Oh, sini rebel. Mana aku nak ni? Okay. Ambil kau. Ambil kau buat. Oi. Ambil. Ambil buat. Ha. Oh, macam tu. Okay. Rico, can you go? You have to protect it. I'll meet you up there. No problem, Mario. No problem, Mario. Okay. 1 minute ni. 12 minit. Baru 12 minit. You can take this chopper, Fratre. Hey. Di mana? Oi. Biscuit. Get in vehicle. Okay. Gimana? Tengok tu. Tak tunjuk macam mana nak terbang. Aduh. Okay. Di sana. Lagu apa ni? Oh tu increase. Turun. Turunlah. Alah, aku ni. Masalahnya tak boleh turun. Aku benci betul lah daripada game GTA 5. Game ni fail terus nak naik kapal terbang helikopter. Tapi GTA 5 helikopter dia senang sikit nak kontrol kan. Ni aku tak tahu mana kontrol ni. Tadi dia tulis L2 dengan R2 kan, turun naik. Tak boleh pun turun. Dah lah nak upload lambat. Loading lama gila. Increase, decrease.
anti-government action, but we have troops en route to utterly destroy the last pocket of resistance as we speak. Viva Medici! Allah, Allah. Allah, sengit pula. Cepat, cepat. Dia punya askar gila-gila. Macam tu ni. What? Oh, atas tu. Mana lagi? Oh, tu lagi satu bas datang. Angkau ni. Tak panas pula ikan ni. Mati. Eh, relax eh kau ni. Tak kena. Oh. Eh, siapa paling bom? Kuatnya. Dah. Habis. Mana? Wajah. Ambil semua. Ambil. We did it. You know, I mean, I did it and you helped some. But we make a good team, eh? Frigo and etc. It's a body trip waiting to happen. Wow, I look amazing. Ah, there you are, Vima. Vima, Ali Umar al Masri. Sapo, Vila. Ancient, time for upgrade. Come see me when practice. Dima, it's nice to see you too, Dima. Oh. Hello. Psycho. Okay. Mission complete. Welcome home. Aduh. Itulah dia. Sedikit tentang apa nama tu? Just Cause 3. Right, so kita jumpa lagi di video Just Cause 3 ni. Mungkin akan sambung lagi di masa akan datang. So terima kasih kerana sudi menonton. Thumbs up for you and high five bro. So harapnya enjoy watching this video. Havoc sikit kan, sebab dia punya tu tak berapa clear. So tak apa, kita jumpa lagi di masa akan datang. Okay, alright, so hope you enjoy watching the video. Selamat bercuti, happy holidays, happy new year, merry christmas, and apa nama tu, semoga berada dalam keadaan sihat dan sejahtera. Terima kasih kerana sudi menonton. Thumbs up for you and high five bro. Bye.